Ini adalah video pembelajaran tentang satu warisan kesusastraan Melayu yang sangat unik, yaitu puisi. Tahukah Anda apa itu puisi? Puisi merupakan satu genre yang merangkumi pantun, gurindam, syair dan juga sajak. Puisi merupakan pernyataan dan perasaan seseorang penyair dalam sesuatu perkara yang menjadi persoalan mereka. Puisi mempunyai ciri-cirinya yang tersendiri. Pertama, ianya berbentuk bait, bukan berbentuk seperti prosa. Kedua, setiap bait terdiri daripada beberapa baris. Ketiga, bersifat kiasan, padat dan juga indah. Keempat, personifikasi, yaitu memberikan sifat manusia kepada benda bukan hidup. Kelima, imajinasi atau daya khayal. Puisi juga mempunyai jenis-jenisnya. Pertama, puisi tradisional, ia terdiri dari pantun, seloka, gurindam, dan syair. Kedua, puisi modern, yang terdiri dari sajak. Mari kita perincikan apa yang terdapat di dalam puisi tradisional. Pertama, pantun. Pantun adalah sejenis puisi tradisional masyarakat Melayu yang wujud sejak zaman berzaman lagi. Mengikut sejarah, pantun wujud sejak zaman masyarakat Melayu tidak tahu membaca dan menulis lagi. Pantun dicipta sebagai suatu bentuk pengucapan untuk menyampaikan pikiran dan perasaan terhadap seseorang ataupun mengenai sesuatu perkara di samping, bertujuan untuk menyindir, berjenaka dan memberi nasihat serta untuk bersuka-suka. Pantun juga mempunyai banyak jenis. Jenis-jenis pantun yang kerap ditemui ialah, pantun nasihat, pantun teka-teki dan pantun jenaka. Seterusnya ialah seloka. Apa itu seloka? Seloka ialah karangan berangkap atau bahasa berirama. Seloka merupakan pepatah atau perumpamaan yang mengandungi kejenakaan, gurau senda, olokan, ejekan malah sindiran. Seloka ialah sejenis puisi bebas, tidak mempunyai bentuk-bentuk tertentu dari segi rangkap, jumlah baris dalam serangkap, jumlah perkataan dalam sebaris dan sama ada berirama atau tidak. Seloka juga mempunyai ciri-cirinya yang tertentu. Pertama, bebas, yaitu tidak mempunyai bentuk tertentu dari rangkap, jumlah baris serangkap, jumlah perkataan dalam sebaris. Kedua, pengajaran, yaitu di sebalik unsur-unsur sindiran dan mengejek itu, terselip pengajaran dan teladan yang sangat bernilai. Ketiga, sindiran, yaitu isinya mengandungi maksud mengejek, menyindir, olokan yang disampaikan secara halus sama ada secara jenaka atau serius. Keempat, bentuk, dari segi bentuk, terdapat seloka yang memakai bentuk pantun atau syair, yaitu dalam rangkapan terdiri dalam empat baris serangkap. Seterusnya lagi ialah gurindam. Apa itu gurindam? Gurindam merupakan suatu puisi lama yang berisi dua bait, dalam setiap baitnya ada dua baris kalimat dengan rima yang sama, yang satu kesatuan secara utuh. Gurindam juga mempunyai ciri-cirinya yang tersendiri yaitu, 1. Gurindam terdiri atas dua baris tiap bait. 2. Tiap baris memiliki jumlah kata sekitar 10-14 kata. 3. Tiap baris memiliki hubungan sebab-akibat. 4. Tiap baris memiliki rima atau bersajak. 5. Isi atau maksud gurindam ada pada baris kedua. 6. Isi gurindam biasanya berbentuk nasihat, filosofi hidup atau mutiara kata. Gurindam sangat menarik sehingga saya ingin membacakan contohnya. Dengar ya, barang sesiapa tiada memegang agama, sekali-kali tiada boleh dibilangkan nama. Barang siapa mengenal yang empat, maka ia itulah orang yang marifat. Yang terakhir ialah syair. Syair merupakan salah satu daripada puisi Melayu tradisional warisan Islam, yaitu warisan daripada tradisi sastra Arab atau Parsi. Syair juga mempunyai ciri-cirinya yang tersendiri. 1. Syair mengandungi empat baris dalam serangkap. 2. Syair tidak mengandungi pembayang dan maksud seperti pantun. 3. Satu rangkap syair tidak dapat berdiri sendiri seperti mana satu rangkap pantun. 4. Rima akhir syair ialah aaaa. 5. Dalam satu baris syair terdapat empat perkataan dan mengandungi 8 hingga 12 suku kata. Diharap video ini dapat membantu Anda. Saya akhiri video ini dengan contoh alunan syair yang sangat merdu. Sama-sama kita dengarkan. Terima kasih. Jumpa lagi. Bermula warkah surat rencana ikatan fakir yang sangat hina. Sajak dan nazam banyak tak kena. Daripada pendapat kurang sempurna.